settle rehearsal, dah settle segala dia punya flow lepas ada photoshoot apa semua tadi. Saya sebenarnya, saya datang hari ini saya rasa seronok sangat sebab wanita ikon daripada mana tadi? Perak ada, Kuala Lumpur, lagi seluruh Malaysia lah yang ada pada hari ini. Saya sangat seronok, mereka sangat-sangat sporting, sangat-sangat best dan vibes yang sangat positif yang ada pada Club Wanita Ikon pada hari ini. Dan finalis-finalis memang sangat-sangat hebat. Okay? Alhamdulillah. So tadi kita orang semua tak makan tadi tau. So kita pun nak makan. Lipstick kena cakap.